Bro. Kembali kita dalam podcast Relax Bro episod ke-38. Jangan lupa follow kami di YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify dan juga Apple Podcast. Jadi, um, kita juga berharap supaya pendengar-pendengar dan penonton-penonton uh, yang mendengar dan menonton uh, podcast Relax Bro ni relax-relax sebab kita pun tengok di TikTok ramai orang yang garang-garang komen kita ni dok. Kan, hmm. kita faham ada yang kita semua ada ada pendapat masing-masing. Uh, kami di Relax Pro ni pun meraihkan perbezaan pendapat. Tapi kalau berbeza pendapat tak apa janganlah maki kami ni. <laughs> kita kita sekarang kita dah disclaimer awal-awal kita bukanlah expert on certain-certain topik. Uh, tapi kita sini nak bincang lebih santai, uh, relax. Uh, sebab tu nama dia Dan Relax Pro. Kalau ta bro. kalau tak expert kenapa ulas? Eh? Kalau tak expert kenapa uh, ulas? Kalau tak expert mana ulas? Uh, ulas? Kita bukan ulas, kita kongsi pandangan. <laughs> uh. Itu betul ya, itu yang betul. Eh? Kita, berkongsi, kita berkongsi pandangan. pandangan. Okey, um, topik seterusnya adalah topik berkenaan dengan satu um, spekulasi, tak juga tapi dia lebih pada laporan akhbar. Uh, mana dia dapat kita pun tak tahu tapi dia kata datang daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai. Um, tentang satu uh, agenda untuk cabinet reshuffle. Cabinet okay. reshuffle. Uh, dan Perdana Menteri pelah, pernah uh, telah ditanya berkenaan dengan sama ada ada atau tidak. Um, cabinet reshuffle ni uh, walaupun pada pandangan saya terlalu awal untuk reshuffle pasal baru baru lagi dia buat reshuffling pada tahun lepas tak salah saya, hujung tahun lepas uh, dan sekarang pun bulan 8 nak reshuffle cabinet ni bukan macam reshuffle cabinet kat rumah kan uh, dia tak boleh reshuffle pasal kadang-kadang polisi tengah ongoing, effort-effort tengah ongoing, projek-projek ataupun agenda-agenda rakyat tengah berjalan then bila, bila you reshuffle ni dia akan disrupt lah pergerakan-pergerakan-pergerakan uh, per, Uh, agenda-agenda kerajaan dan akhirnya akan bawa kepada kemungkinan ketidakberjayaan berjayaan uh, agenda-agenda tersebut. Tapi Perdana Menteri dengan firm dia dia kata uh, dia tak ada, dia deny lah. Dia kata tak ada cabinet reshuffle. A uh, Datuk Seri Zaidi Timbalan Perdana Menteri pun cakap beliau pun tidak tahu menahu tentang cabinet reshuffle. Uh, dan kita pun kita pun tertanya-tanyalah mana datangnya khabar angin ni. Kan? Oh, spekulasi jika, ni. jika tidak ada angin, masakan pokok bergoyang. Hmm. Itulah ni pokok asalnya bergoyang sampai nak gugur semua benda eh. <laughs> Tapi masih lagi kita Tapi yalah. Kita bukan soal mengharapkan ataupun tidak reshuffle tu. Ya bila dah ada. Ke ke dah ada harapan dah ada? <laughs> ada ke yang dok ada ada menteri-menteri yang dok tak berkenan Bukan soal saya tak berkenan. Kita kena senaraikan uh, saya tak setuju kalau semata-mata kita nak tengok kepada mana-mana menteri yang netizen tak suka Hah, jangan macam tu okay. itu bukan penilaian saya kata simplistik untuk kita membuat lantikan okay. kita kena tengok pada soal performance hmm. performance ni sebenarnya tentunya yang boleh menilai Perdana Menteri Perdana Menteri tahu tasking yang diberikan KPI yang ditetapkan apa pencapaian, Perdana Menteri tahu hmm. okay. kita menilai dari perspektif apa apa hasil dia, dia ni jadi menteri contohnya. Contoh kata-katakan YB Rafizi. Jadi menteri ekonomi. Apa pencapaian dia? Takkan vending machine saja. Contoh. Kan? Tanam cili. Ha, tanam cili. Di ah, Ke Putrajaya. Kemudian di Putrajaya dan sebagainya lah. Uh, orang bercakap. Okay. Dan kemudian uh, uh YB Fahmi contohnya. Hmm. Orang bercakap pasal apa? YB Nik Nazmi. Kemudian ada beberapa menteri. Okay. Uh, pada saya... Uh, Perdana Menteri Perdana Menteri ada otoriti untuk membuat penilaian tersebut Kita surface tu kita tengoklah apa yang orang cakap Orang cakap kata dia ni cakap macam ni je Tak ada apa pun ha. Itu penilaian kita lah ha. Cuma saya rasa kita, kita tak perlu terlalu gusar sangat tentang soal ini Ada orang kata Tengku Zafrul Tengku Zafrul untuk makluman semua Tamat senatorship dia 2025 Lama lagi Hujung 2025 Yang kalut sangat nak suruh dia pergi ni kenapa Kita pun tak kalut tau <laughs> Kita pun tak kalut Kita dua orang tak kalut je. Relax je. <laughs> So <laughs> jadi itu satu Dan mungkin juga uh, Kalau berlaku reshuffle ni Saya setuju yang lagi sebutkan tadi Kalau sekiranya reshuffle ni Reshuffle Keseluruhan Kita bimbang juga Sebab pertukaran dalam tempo tempo yang dekat sangat terlalu dekat ini tak mematangkan tindakan-tindakan dan plan yang diambil ia akan membuang masa banyak benda melainkan melainkan mungkin satu dua kementerian saja hmm. yang dah lama dia orang ni sejak daripada 2002 contohnya hmm. dilantik tengok-tengok tak berfungsi mungkin nak ditukar tu saya katakan walau bagaimanapun perdana menteri yang lebih berautoriti untuk menilai tersebut tapi setakat hari ni menteri kita tak ada apa TPM pun kata tak ada apa. So tak tahulah cerita ni macam mana. <laughs> saya saya cuma nak spekulasi, bawa spekulasi. Saya cuma nak bawa um, penonton dan pendengar tentang kabinet reshuffle ni nak bawa pe, ke satu perspektif lah dok. Pertama sekali kita kena faham bahawa kabinet ni kabinet Perdana Menteri. Ya. Eh ini dia punya kabinet uh, reshuffle ke tak reshuffle ke itu hak dia. Sandi. Eh, itu hak dia dengan perkenan yang di-Pertuan Agong UMNO. Yep. Eh sorry, yang di-Pertuan Agong <laughs> <laughs> negara. Yep. Okey. Uh, kedua um, kerajaan ini adalah kerajaan uh, unity government yang yeah. mana ia di, dianggotai oleh pelbagai uh, political party yang man, yang dulunya tak pernah pun sependapat. Eh? Itu nombor dua. Nombor tiga, kita tahu dalam kerajaan hari ini yang betul-betul ada pengalaman ialah parti daripada Barisan Nasional dan juga GPS. Ini dua komponen parti dalam kerajaan perpaduan yang ada pengalaman Cukuplah, pengalaman tu cukuplah Yang matang untuk menerajui kementerian-kementerian yang sepatutnya. Dan kita tak cakap yang tak ada pengalaman ni tak bagus tapi dari segi dari segi pengalaman tu memang ada comparison yang besar lah. Um, kalau kita nak bandingkan Menteri AMNO Barisan Nasional dengan Menteri PKR contohnya. Mungkin beza besar sebab um, we have that experience uh, 60 tahun memerintah. Tiga perkara ni adalah satu benda yang perlu sentiasa kita ambil kira sebab bila PM nak buat reshuffle, di dia mesti ada reason dia. Satu, mungkin satu dari segi performance macam Dok cakap tadi. Performance tak bagus, dia kena tukar. Kalau performance tak bagus, dia tak tukar pun, it's not fair to him. Pasal then, dia the punya cabinet tak function. And nanti rakyat akan marah dia. Bukan rakyat marah menteri. kan? And Statement mengarut menteri haa. pun, Perdana Menteri yang kena marah. Haa. So menteri-menteri yang mana yang bila bercakap dengan rakyat macam menganjing rakyat ha, menganjing. Ha, yang yang ha, yang satu lagi yang ni, yang ni, ha, yang, ni yang, yang ni kena kena berikan teguran. Ha ini janganlah you dah dia. jadi menteri ni. Ha, menteri ni dia kena ada kelas ah. Dia kena ada kelas. Dia kena ada, ha, ha, dia kena ada standard. You je. kena ada standard dia. You ni uh, ada executive position dalam kerajaan. You tak boleh lagi perangai macam uh, ahli Memang politik dalam. biasa kan jadi you tak boleh menganjing rakyat bila rakyat tanya soalan you tak boleh jadi cynical you tak boleh jadi you tak boleh memerli jangan jangan macam tu dia lain dia tak macam you masa jadi ahli politik biasa but apa saya sorry, sorry maksudnya bila you buat macam tu yang kena nanti the, the whole cabinet betul the whole kerajaan ya okay? itu dia akan dihukum ha, uh, itu satu keduanya mungkin perdana menteri akan ambil kira juga political strategy dia eh yang ni pun antara rational rational yang membolehkan ni saya cerita ni rational rasional yang membolehkan Perdana Menteri buat cabinet reshuffle. Ah uh, political strategy pun penting sebab macam saya kata tadi kerajaan ni komponen dia pelbagai parti politik yang dulu tak pernah pun bersama. Uh, so ada ada banyak juga pertimbangan-pertimbangan politik yang nak diberikan. Ketiga mungkin dia nak bagi dia tengok dengan dengan keadaan sekarang dengan harga barang naik dengan rakyat pun mungkin restless dia nak bagi fresh leadership dia nak bagi muka-muka baru yang mungkin lebih disenangi oleh rakyat sebab kabinet ni dia mesti you mestilah figura-figura uh, yang rakyat boleh terima kan figura-figura yang rakyat boleh selesa uh, so mungkin ada beberapa pertimbangan yang perdana menteri um, akan buat jika jika kabinet reshuffle uh, berlaku namun yang demikian dok kita juga kena ambil kira sekiranya reshuffling ni berlaku pun ada banyak juga kesan-kesan kepada negara contohnya dari segi stability kalau tadi dia buat pertimbangan politik katalah dia nak buat reshuffling dia ambil pertimbangan politik eh, kita ambil contoh ni ni bukan betul ni ni andaian kata-kata ok PM pun nak buat reshuffle kabinet reshuffle kabinet ni kita nampak dia punya agenda sebab dia nak buat pertimbangan politik ia akan memberi kesan kepada unit government punya collision tu sendiri Uh, ha, dia akan ada ada disruption dekat situ eh. Keduanya uh, dia akan membawa kepada uncertainty lah. Bila you dah stabilan. buat ha, uh, bila you buat reshuffling berdasarkan uh, rational politik nanti ada orang yang tak happy, ada orang yang tak sop, tak tak seronok. Ya, jadi the collision tu akan ada dynamic. Oh yang ni dah mula start panggil tengok siapa yang nak jadikan aku menteri ni kita sokong dia lah je benda menteri. Oh siapa yang tak bagi aku Kita tak nak sokong lah Jadi Perdana Menteri ah, Sudah jadi agenda-agenda agenda, Banyak agenda-agenda agenda lain Yang akan berlaku Yang akan menggugat Kestabilan politik Jadi um, Pertama sekali Kita dah tahu Bahawa PM dan TPM uh, Tidak tahu menahu eh, Kalau dia tipu kita Tipu kita lah Kita pun tak tahu Pasal yang tahu dalam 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 uh, Isu reshuffling kabinet ni uh, Kalau henti. dalam mata saya ni Ada dua Dua je Dua orang jelah tahu Dua je lah yang lebih mengetahui Allah taala seorang lagi perdana menteri. <laughs> <laughs> itu je. <laughs> jadi uh, kita harap supaya apa saja pun keputusan yang dibuat oleh perdana menteri uh, kita harapkan supaya ialah satu keputusan terbaik untuk negara. Sekiranya beliau perlu untuk reshuffle kabinet kerana kabinet beliau tak perform, uh, kami rakyat uh, mengharapkan reshuffling itu akan memberi kepada impak yang lebih baik uh, dan sekiranya ianya hendak dibuat atas pertimbangan-pertimbangan lain kita berharap uh, pertimbangan itu dibuat dengan sewajarnya tanpa mengganggu gugat kestabilan politik Sebab tak. kita dah lama tak stabil politik ni Akhirnya stabil juga uh, Dan saya rasa biarlah politik itu stabil Rakyat memang ada benda-benda yang dia tak suka tapi that's how it is Siapa jadi kerajaan pun Sama, ya, sama ya. je ha, so, jadi, jadi sebab tu menteri-menteri pun relax-relax relax dan sama welcome, lah. to the club. <laughs> welcome to the club lah. <laughs> Dulu, Welcome to the club lah Dulu kita jadi kerajaan pun mana ada orang suka kan Uh, jangan makan ayam mahal Jangan makan ayam uh, Pung Pun kena kutuk Saya ingat saya Datuk Sri Hassan hmm. Uh, uh, oh, Allah kena kutuk tanam, tanam malam Tanam tanam kangkung Makan kangkung makan Air kena lah Semua, benda kena. So jadi normal, jadi itu, normal, itu, normal. itu, itu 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 zaman dulu kena So sekarang ni Menteri-menteri pun Saya harap berhati-hati kita nak buat statement ayat-ayat menganjing ni as a minister level tak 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 sesuai tak sesuai tak sesuai Memadai kita memberikan jawapan-jawapan yang tuntas buktikan kepada rakyat apa dan benar yang kita buat apa yang telah kita uh, nyatakan dan sampaikan okey ha? Allahu akbar okey uh, kita akan berhenti berehat dan kita akan kembali selepas ini relax bro